Semua 49 pusat mengundi di P040 Parlimen Kemaman akan ditutup sepenuhnya pada pukul 6 petang nanti. Bagi mendapatkan perkembangan semasa di Kemaman, terus sahaja bersama Jasmine Faisal Muda langsung dari Pusat Mengundi Sekolah Kebangsaan Sri Iman. Jasmine, silakan. Baik, terima kasih Nurul. Berbaki kurang satu jam dari sekarang, kesemua 49 pusat mengundi bagi pilihan raya kecil PRKP 040 Kemaman akan ditutup menandakan tamat tempoh untuk mengundi pada hari ini. Namun apa yang boleh saya kongsikan, kerana semasa di Sekolah Kebangsaan Sri Iman pada ketika ini masih terdapat pengundi yang hadir bagi menjalankan tanggungjawab mereka meskipun pada saat-saat akhir. Manakala tepat pada jam 6 petang nanti, pusat mengundi ini akan ditutup sepenuhnya dan proses pengiriman kertas undi akan dijalankan. Seterusnya, peti-peti undi yang siap dikira akan dibawa ke pusat penjumlahan rasmi undi di Dewan Belian Majlis Pemandaran Kemaman MPK sebelum pengumuman rasmi dibuat oleh Pegawai Pengurus Pilihan Raya. Dan saudara, PRK Kemaman menyaksikan seramai 141,043 pengundi layak mengundi melibatkan 244 saluran di 49 lokasi pusat mengundi. Bagi melancarkan proses pengundian hari ini, seramai 2,102 petugas SPR telah dilantik bagi mengendalikan proses pengundian. Dalam pada itu, istimewanya pada PRK Kemaman kali ini, SPR menggunakan sistem baharu sebagai ujian rintis untuk menambah baik sistem pilihan raya di negara ini. Dan menurut pengurusi SPR, Tan Sri Abdul Ghani Saleh maklumkan, sistem perjijilan yang pertama kali digunakan itu bagi memudahkan petugas SPR dalam melaksanakan urusan berkaitan proses pilihan raya sekaligus mempercepatkan keputusan pengundian diumumkan. Baik, sekian dulu laporan semasa PRK Kemaman pada ketika ini. Terus saja bersama rakan pelapor Atikah Maktar di pusat penjumlahan rasmi undi di Dewan Belian Majlis Pemandaran Kemaman. Silakan Atikah. Baik, Jasmine Faizal, masih berbaki satu jam lagi sebelum pusat pengundian ini bakal tutup. Namun saya dimaklumkan satu pusat pengundian telah pun ditutup awal di SK Sungai Pergam kerana ia melibatkan hanya satu saluran sahaja yang terlibat untuk untuk proses pengiraan undi P040 Kemaman ini. Tumpuannya pastinya di Majlis Pembandaran Kemaman, dan ketika ini kami masih menunggu peti-peti undi yang akan dibawa ke sini bagi tujuan pengiraan undi. Sebentar saja tadi, semua petugas diarahkan keluar dari Dewan Belian Utama bagi memberi laluan kepada pemeriksaan keselamatan oleh pihak polis. Semalam pihak Suruhanjaya Pilihan Raya SPR memaklumkan proses pengiraan akan dibuat menggunakan sistem baru sebagai ujian rintis bagi penambahbaikan sistem pilihan raya, manakala keputusan dijangka akan diketahui selewat-lewatnya pukul 9 malam nanti. Proses pengundian hari ini membabitkan 141,043 pengundi membabitkan 4 don, iaitu don cukai, kemasih air putih serta kijal. Manakala sebelum ini 387 anggota polis diraja Malaysia dan 6 pegawai dan anggota tentera telah pun melaksanakan undi secara pos bagi memberi tumpuan kepada kerja-kerja menyelamat musim banjir. Saya kira setakat itu sahaja perkongsian yang dapat saya berikan. Ikuti kami di semua platform RTM. Kita kembali kepada Nurul di Angka Sepuri. Silakan Nurul. Atikah dan Jasmine, terima kasih atas perincian itu. Penyokong parti diingatkan tidak melakukan perarakan untuk meraihkan calon yang menang malam ini. Timbalan Ketua Polis Segara Datuk Seri Ayub Khan Maidin PC berkata, seramai 280 pegawai dan anggota polis ditugaskan mengawal keselamatan bagi mengelak sebarang kontroversi dan provokasi. Kita akan ambil tindakan. Sama ada kita akan mengambil terus ataupun kita akan buka kesesatan. Kadang-kadang tuan-tuan, dalam situasi macam ini mungkin kita akan buat laporan polis dan tindakan susulan kita akan ambil kemudian. Tapi macam saya katakan tadi lah, kalau boleh jangan ada sebarang perarakan bagi meraihkan kejayaan. Ini juga boleh mencetus ketidaksesaan untuk semua pihak. Bukan saja pihak yang menang, pihak yang kalah dan masyarakat. Beliau ditemui selepas melawat pusat mengundi di Sekolah Kebangsaan Bukit Bentuk di Kemaman. Sepanjang tempoh berkempen sehingga 12 hari tadi, sebanyak 15 laporan polis diterima dan 10 kertas siasatan dibuka. Ini termasuk satu kes 3R membabitkan ucapan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam ceramahnya Isnin lalu. Laporan polis membabitkan kes berkenaan diterima pada 29 November lalu.
SPR akan memperkenalkan sistem pendigitalan baru bagi menambah baik sistem pengurusan pilihan raya di negara ini. Sistem berkenaan diuji pada PRK Kemaman yang berlangsung hari ini untuk penambahbaikan pada masa akan datang. Sebelum ini, pegawai-pegawai SPR melakukan kerja-kerja dokumentasi dan mengisi data berkaitan pilihan raya berdasarkan borang 13, borang 14 dan borang 15 ke dalam sistem berkenaan. Yang ini nanti kita akan beritahu lah. Sebab yang ini untuk kali pertama KTM itu semua maklumat itu dalam sistem. Kita tengok segi kelancarannya. Sebelum ini kita punya pegawai-pegawai kita, pegawai pemimpin kita yang masuk ke data-data untuk orang 13, 14, 15. Jika sistem yang belum dinamakan itu berjaya, ia akan digunakan secara menyeluruh di seluruh negara. Bimbang dan tidak lena tidur, itu antara reaksi penduduk di sekitar kampung pengkalan Maras Batu Rakit setiap kali tibanya musim tengkujuh. Ini susulan hakisan pantai di kawasan tersebut semakin buruk setiap tahun. Ombak setinggi hampir 2 meter bersama angin kencang yang membadai kawasan pantai minggu lalu menyebabkan beberapa buah bangsal kayu dihanyutkan ombak. Penduduk sekitar menyifatkan kejadian itu adalah yang terburuk sejak 10 tahun lalu. Difahamkan hakisan itu semakin menghampiri permis dengan jarak kurang 5 meter. Memang 2-3 bulan ni takut lagi. Ya. Dia orang nak projek ni tahun depan nak start pula ni. Kita bulan 2 nak start. Dia rasa ombak dah habis lagi bulan 2. Dia lebih lagi rasa. 2-3 bulan ni memang bimbang gitu lah. Mari-pagi tengok adok lah ni. Mari-pagi tengok kau dekat kamu. Gitu lah. Saya ada maklum sebab dulu pun GPS Negeri Terengganu ada bagi kutukkan lah. Maknanya yang awak tengok ni, dia bagi untuk menahan suran ni lah. Lepas tu YB Dong kita pun ada bawa dah benda ni dalam dewan. Dan tadi pun ada... saya dapat maklumat daripada WBSCO kita bahawa pihak benda bertanggungjawab pun bincang dah dengan kontraktor boleh projek ini untuk setidak-tidaknya wari batu ke untuk menahan. Sebab di banyak tempat ni terkesan eh. Kedah dua surah, lepas tu rumah ni. Setiap tahun lah masalahnya. Lebih membimbangkan, surau yang baru dibina hasil infak orang ramai juga kini berada pada jarak 3 meter dari hakisan tebing. Kita harap pihak berwajib dapat menyegerakan untuk kita selamat surau ini. Lah, kalau boleh, daripada sebab musim pun, musim ni kau mari ini. Jadi kita takut benda ini, surau ini pun akan hilang tak ada benda ini pada infak orang ramai ini. Ini perkembangan banjir di Kelantan. Jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan terus menunjukkan peningkatan setakat pukul 3 petang tadi. Menurut info bencana JKM, seramai 1,298 orang penduduk terjejas banjir daripada 417 keluarga direkodkan berbanding 1,005 penduduk terjejas banjir daripada 327 keluarga pukul 12:30 hari tadi. Kesemua mereka ditempatkan di 9 pusat pembinaan sementara PPS membabitkan 5 daerah iaitu Pasir Mas, Bacok, Macang, Kota Baru dan Tanah Merah. Daerah Pasir Mas merekodkan penduduk terjejas banjir paling tinggi iaitu seramai 905 orang daripada 301 keluarga yang ditempatkan di 3 PPS iaitu SK Gual Tok Deh 425, SMK Baruh Pial 392 dan SMK A Lati 88. Manakala 2 PPS masih dibuka di Bacok bagi menempatkan 320 penduduk terjejas banjir daripada 91 keluarga. 1 PPS di Macang membabitkan PPS SK Pulau Condong yang menempatkan seramai 12 penduduk terjejas banjir daripada 3 keluarga. 1 PPS di Kota Baru iaitu SK Pangkal Kalong menempatkan 19 penduduk terjejas banjir daripada 5 keluarga. Sementara itu, 2 PPS dibuka di Tanah Merah bagi menempatkan keseluruhan 42 penduduk terjejas banjir daripada 16 keluarga.
31 juta ringgit diperuntuk bagi pembinaan 5 pusat pemindahan tetap PPT untuk keselesaan penduduk terjejas banjir di Pahang. Ia melibatkan pembinaan di 5 daerah iaitu Maran, Lipis, Temenloh, Kuantan dan Pekan. Ikuti laporan disediakan Rozihanis Abdul Rahman. Jika dahulu penduduk terpaksa berteduh di masjid, kini PPT menjadi kediaman sementara yang jauh lebih selesa kepada penduduk terjejas banjir. PPT di Kampung Luit Maran ini telah pun siap dibina. Pusat ini bukan sahaja menjadi yang pertama di Pahang tetapi juga yang pertama seumpamanya di Malaysia. PPT di Kampung Luit berkeluasan 80 x 25 kaki persegi ini dibina dengan kos mencecah RM650,300. Lengkap dengan kemudahan seperti ruang memasak, 8 bilik air dan stor, PPT ini mampu menampung 24 keluarga dalam persekitaran yang kondusif. Sebab sebelum ni kita bila ada mangsa yang bukan saja mangsa banjir, lain-lain mangsa lah, contohnya kebakaran ke, kita akan menempatkan mereka di masjid, di surau. Tapi dengan adanya PPT ini, okey, kita mungkin ada keselesaan lebih kepada mangsa. Contohnya kita ada contoh PPT Luit itulah, kita ada ruang solat, ruang memasak, tandas yang baik yang sempurna dan juga tempat mereka tinggal yang baiklah berbandingkan dengan di masjid dan juga di tempat awam. PPT berkenaan dirasmikan oleh Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail pada 21 November lalu bukan sahaja berperanan sebagai penempatan khas ketika banjir, namun ia juga boleh digunakan sebagai pusat aktiviti masyarakat. Sebelum ni dia pindah di Masjid Kampung Luit. Kampung Luit pun, itu sebab kita kata tadi, dia memang tempat orang ramai mayang kan, jadi tak apa-apa selesa lah. Sebab terpaksa buat dalam masjid tu kemoh. Dalam ruang lega dia kan, kita buat kemoh ni penuh situ. Jadi kalau tambah pula khidmat kan, dengan kemoh yang ada, mana semayang lagi. Itulah, rasa sangat-sangat perlulah. Dan terima kasihlah bagi pihak JKK Kampung Luit ni kepada pihak kerjaan. Jadi bila kita dah dapat pusat pemindahan yang baru ni, kita orang kampung yang terlibat dengan banjir ataupun yang tak terlibat pun, kita rasa bersyukur sangatlah. Kurangnya tu duduk berempik macam tu, masuk asok macam tu. Di sana saya tengok luas, selesa. Taklah kacau orang masjid dengan semayang semua tu. Sana memang dia ada khas sikit, memang selesa lah. Saya tengok semua tu. Pembinaan fasiliti sama di daerah Lipis, Temerloh, Kuantan dan Pekan pula kini dalam proses pelaksanaan oleh Jabatan Kerja Raya dan dijadual selesai dalam tempoh 1 hingga 2 tahun. Laporan Rozihanis Abdul Rahman, RTM.